Hey guys, welcome back to Dhia Sister channel, and don't forget to subscribe, like, share, comment, and click button all. Tekan butang tu. Okay, so hari ni Dhia seorang je dekat dalam video ni sebab Fina, Yaya, Anis ada dekat dua, and hari ni birthday Anis. Tapi sebelum tu Dhia ada order barang, and then dia dah sampai. Dhia dah buka, tapi sebab Dhia lupa Dhia nak buat video, so Dhia pun ikat je lah. Nampak ni, Dhia ikat. Dhia malas nak seletip tapi Dhia ikat je. Okay, so kita nak buat Shopee haul. Okay, so kita nak buka lah. Nak buka. Kita just tinggal buka getah ni je. Ni kita tak kait tepi. Okay, so Tarang. Itu baru betul kita baling kat belakang. Okay guys, so kita dah buka. And then besar. Dhia nak beli warna black tapi habis. So dia ada tinggal macam black dengan purple. Tapi ni macam coklat. Tapi tak apa. Tak apa. And then jom kita buka. Kita buka. Kau nampak tak? Sekejap. Dhia dah tukar kedua kain bagi rendah sikit. And then yelah, kita dah buka. Oh, dia ada kertas. Apa dia tulis? Baca sendiri kertas dia eh. Boleh tak? Okay dah. Okay, so inilah dia. Panjang ni. Dia akan diri lah. Okay guys, so kita dah tengok lah dia punya panjang. Dia punya panjang ni macam mana. Dia macam biasa, cuma dia pleat sebab dia tak pernah ada pleat shawl. And inilah first dia punya shawl. Semua video dia pakai tu kecuali yang sebelum ni. And then ni ada garis-garis. Nampak? Kalau korang nampak, kalau korang tak nampak, komen kat bawah. Tak payahlah komen. Komen je apa-apa korang nak. Ataupun komen konten yang korang nak dalam aku lock guna ni pula lah. Okay, Dhia nak try pakai pleat shawl ni. And then Kita try dulu. Okay lah guys, so mungkin tu saja. And Dhia dah try pakai tudung ni. Kenapa ni? Dhia tak pandai lagi. Dhia baru nak belajar, nak selesa main dia ni. Tapi mungkin nanti Dhia dah pandai, okey lah kot. Daripada macam ni. Okay guys, satu saja untuk video kali ini. Jangan lupa subscribe, like, share, comment and click button all. And kalau korang nampak macam pelik sikit, tak apalah sebab Dhia baru nak belajar pakai benda ni macam ni ke. Dhia pun tak tahu lagi, Dhia tak pandai lagi. Boleh lah kot macam ni. Okay, satu saja. And jangan lupa subscribe, like, share this video. And kalau subscriber dah 120, korang akan dapat giveaway pop it. And kalau dah 150, Dhia akan bagi tahu satu rahsia yang korang tak tahu. Only my family yang tahu, tapi yang korang tak tahu. So, bye-bye and thank you for watching and blah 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 blah.